Video kali ini aku nak kongsi dengan korang satu lagi kisah legenda bola sepak tanah air kita, iaitu legenda Matlan Marjan. Nama Matlan Marjan ni mungkin kurang familiar ataupun tak dikenali oleh mereka yang baru saja mengikuti perkembangan dunia bola sepak tanah air. Namun bagi mereka yang telah lama mengikuti perkembangan Liga Malaysia sejak zaman semi-pro, nama Matlan Marjan ini satu legenda yang besar dalam negara kita. Nama beliau sebaris dengan nama-nama besar seperti Mobin Mokhtar, Zainal Abidin Hassan, Afendi Julaihi dan beberapa nama-nama besar yang lain. Jika anda tanya dengan peminat-peminat bola sepak negeri Sabah tentang Matlan Marjan, nama beliau mungkin selegenda dengan Diego Maradona yang sinonim dengan bola sepak Argentina. Kenapa saya katakan macam tu? Sebab Matlan Marjan memberi satu sumbangan yang besar kepada kebangkitan bola sepak negeri Sabah. Nama Matlan Marjan ni mula melonjak naik apabila beliau merupakan satu-satunya pemain Malaysia yang berjaya menjaringkan gol menewaskan gawang pasukan England, yang mana perlawanan persahabatan menemukan pasukan negara bersama dengan England pada tahun 1991 di Stadium Merdeka. Percaya atau tidak, itulah Matlan Marjan. Skuad England pada ketika itu bukan calang-calang kerana mereka diketuai oleh penyerang berbisa mereka, iaitu Gary Lineker. Namun jaringan 2 gol daripada Matlan Marjan terpahat di hati peminat negara kita, walaupun ketika itu pasukan kebangsaan ditewaskan oleh England dengan 4-2. Dari segi pencapaian domestik pula, tak banyak sebenarnya Matlan Marjan perolehi. Namun seperti yang kita tahu, Matlan Marjan memberi sumbangan dalam kebangkitan bola sepak The Rhinos ataupun Badak itu sangat besar. Bahkan gandingan Matlan Marjan bersama Scott Allershow mencetuskan kegerunan pemain-pemain pertahanan di mana-mana pasukan pada ketika itu. Pada perlawanan akhir Piala FA 1995, Matlan Marjan menyumbangkan gol dan membolehkan pasukan Sabah membawa pulang Piala FA merentasi Laut China Selatan selepas menewaskan pasukan Pahang 3-1 pada perlawanan akhir tersebut. Berakhirnya Piala FA 1995, peminat-peminat menjangkakan kehebatan dan kejaguhan pasukan Sabah pada tahun-tahun yang mendatang. Bahkan nama Matlan Marjan disebut-sebut akan membawa pasukan Sabah menjuarai Piala Keramat yang menjadi rebutan pasukan-pasukan lain, iaitu Piala Malaysia. Tetapi itu tidak berlaku. Sebaliknya, kesilapan Matlan Marjan dalam membuat keputusan di kemuncak kerjaya beliau telah membunuh kerjaya beliau. Matlan Marjan dikaburi dengan Waringgit selepas dituduh mengambil rasuah dan mengatur keputusan perlawanan. Beliau bersama 5 lagi rakan skuad utama daripada negeri Sabah disahkan bersalah dengan tuduhan tersebut. Akhirnya FAM menjatuhkan hukuman gantung seumur hidup kepada Matlan Marjan dan tidak boleh langsung terlibat dengan mana-mana aktiviti bola sepak profesional dalam negara. Dan lebih malang lagi, Matlan Marjan juga telah dibuang daerah kesempurna daripada Kota Belud, Sabah. Hukuman ini seolah-olah telah membunuh terus kerjaya beliau dalam bola sepak, dan nama Matlan Marjan akhirnya tenggelam di telan zaman. Dan saya difahamkan pada 8 April 2017, FAM telah memberi pengampunan kepada Matlan Marjan dan beberapa pemain lain, dan akhirnya Matlan Marjan kini telah membantu skuad Sabah. Selepas kehilangan Matlan Marjan, skuad Sabah cuba melahirkan the next Matlan seperti Harun Laban, Jaya Hassan dan adik Matlan Marjan sendiri, iaitu Zainizam Marjan. Namun kesemua mereka gagal memahat nama sehebat Matlan Marjan. Di atas kertas rasmi, pemain Sabah yang menjadi kebanggaan negara mungkin Hassan Sani dan James Wong. Tetapi di hati peminat The Rhinos, nama Matlan Marjan sentiasa terpahat dalam sejarah bola sepak skuad Sabah. Terima kasih, legenda Matlan Marjan.